السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستغفره ونصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kehadrah Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia dan rahmahnya ke atas kita semua Mudah-mudahan rahmah yang Allah kurniakan kita pada hari ini dan saat ini. Lalu Allah istiqamahkan sehingga akhir hayat kita. Jika mana kita hidup tidak ada rahmah Allah. Nescaya kita tidak akan beroleh kebaikan Nescaya kita tidak akan beroleh kebaikan Maka hidup kita tanpa kebaikan Walaupun Zahirnya Nampak Suatu kebaikan Tetapi Jika tidak dengan rahmah Allah Maka ia dinamakan kemurkaan kerana ia yang disebut kepada kita tentang istidraj iaitu setiap perkara yang kita dapat menjadikan kita bertambah jauh dengan Allah menjadikan kita orang yang tak boleh berbuat baik kepada Allah walaupun umur kita semakin hari semakin menuju kepada titik noktahnya. Semakin hari, semakin sampai kepada titik akhirnya. Sebab itu, Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jadilah hamba Allah jadilah sebenar-benar hamba Allah. Kerana orang yang menjadi sebenar-benar hamba Allah, dia saja yang boleh berta'abbud kepada Allah. Dia saja yang boleh menjadikan hidup ini sebagai tanda syukurnya pada Allah dengan melakukan ubudiah. Orang yang menjadi hamba yang selain daripada Allah dia akan gunakan umurnya untuk selain Allah Dia akan gunakan masa sihatnya untuk selain Allah Dia akan gunakan na'mat yang Allah bagi kepada dia Tujuh anggota yang Allah kurniakan kepada kita Selain daripada Allah Sebab itu Allah nyatakan kepada kita Wa'bud Rabb Allah Rabbaka hatta ya'tiyakal yakin sehingga sampai satu masa yang dinamakan waktu yakin apa waktu yakin iaitu mati sebab ketika saat sakaratul maut saat sakaratul maut Allah subhanahu wa ta'ala tasawurkan kepada kita seluruh amal kita yang jahat dan yang baik. Pada waktu itu, baru kita merasakan keyakinan tentang akhirat yang disebut-sebut oleh Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah disebut-sebut yang telah dibagi tahu oleh Allah dalam al-Quran. Sebab itu Apabila kita ini dalam keadaan yang alpa, lalai, mula lalai dengan kehidupan ini, bertahun tuan-tuan kita lalai, bukan sehari, bukan sebulan, tapi bertahun, bukan setahun, tapi puluhan tahun, kita tak sedar kenapa Allah hidupkan kita lagi. Kita tak masih tidak ada kesedaran kenapa Allah masih hidupkan aku lagi kenapa Allah masih bagi aku peluang untuk hidup sampai hari ini apakah peluang hidup yang Allah bagi kepada kita sehingga hari ini kita cuma guna pakai untuk makan minum berjalan suka-suka di atas muka bumi ini ataupun peluang yang Allah bagi kepada kita supaya kita dapat kembali kepada Allah semula yang mana masa lalai kita yang mana masa yang kita telah buang dulu yang mana waktu sihat kita yang kita tak ambil pakai pun untuk Allah taala maka Allah masih sayang kita maka peluang yang Allah bagi kepada kita sampai hari ini tanda kasihnya tanda sayangnya tanda Rahmahnya... Allah kepada kita bukan saja-saja Allah bagi kita peluang hidup dah bukan saja-saja tuan-tuan dah hatta kan Allah bagi kita sakit ini tanda sayang kerana apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang sakit ini Allah ampunkan dosanya sehari seratus kali dan diberikan kepadanya seratus rahmat sebab apa Allah nak ampunkan kita dengan sakit yang Allah bagi kat kita Allah ampunkan dosa kita Kenapa Allah kurniakan rahmat ke atas kita? Sebab kita masih lagi beriman dengan Allah. Kerana orang yang beriman dengan Allah, maka janji Allah, Allah akan kurniakan kepadanya ni'mat. yaumul akhir. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Seseorang yang menuju kepada akhirat. Jalan akhirat ini susah tuan-tuan. Sebab itu Nabi bagi tahu kaedah. Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Dunia ni Nabi kata penjara bagi orang mukmin. Hidup dalam penjara ni susah. Wa jannatul kafirin dan bagi orang kafir ia bagaikan syurga. Sebab apa? Sebab Besok dia umul akhirah Pada hari akhirat Orang yang kufur kepada Allah Allah tak kuniakan dia Walaupun satu ni'mat Di dalam akhara. Berbeza dengan orang yang mukmin. Maka orang mukmin Di dalam dunia ini Mereka dipenjarakan dengan syariah Sebab itu kita dinamakan mukallaf Kerana kita ditaklifkan dengan hukum syarah ada benda yang kita boleh buat. Ada benda yang kita tak boleh buat. Macam kita duduk dalam penjara. Lalu kita kena mengikut peraturan-peraturan daripada pemilik alam ini. Daripada pemilik syah Allah, pemilik syariat ini. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Begitulah kita duduk dalam penjara tuan-tuan. Kita tak boleh ikut suka Kita kita kena pakai pakaian yang ditentukan oleh penjara makan waktu makan apa-apa semua kita kena mengikut peraturan penjara itu sebab itu jika kita patuh kita taat maka kita akan mendapat keampunan dan pada ketika itulah kita menjadi orang yang merdeka orang yang bebas tuan-tuan kita mau di akhirat besok kita orang bebas. Siapa orang yang bebas? Yaitu orang yang berada di dalam jannah Allah. Dia bebas, dia dikurniakan kebebasan oleh Allah. Dia nak makan apa? Dia nak duduk macam mana? Dia nak pergi mana? Maka diberikan kebebasan kerana di dalam hidupnya dia patuh dengan Allah. Sebab itu ulama menyatakan apa itu agama ma huwa din maka ulama kata taat itulah agama orang yang taat bermakna orang ini beragama tuan-tuan kita mengaku yang kita mengikut akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi sehingga saat ini Umur saya 50 lebih tentang. Saya tak malu nak habaq umur saya. Kalau saya rahsia pun dia tak jadi kui kurang. Saya berapa umur ustaz? Rahsia. Dia tak jadi 25 tentang. Ha. Cerita dia dok takut tu juga, tak cerita dia dok takut tu juga. Kalau saya tanya diri saya Wahai Ahmad Rizam Ghazali 53 tahun Allah bagi hang hidup Hang amal tak keseluruhan Daripada Perintah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yang ada di dalam hadis Kita kata Kita ikut Nabi Benar tak? Yang kita nak ikut Nabi macam Sayyidina Abu Bakar ikut Nabi. Macam Sayyidina Umar ikut Nabi. Macam Sayyidina Ali Allahu ikut Nabi. Sayyidina Osman tabi'in tabi' tabi'in tabi ikut Nabi. Kita kena tanya diri kita. Apakah keseluruhan yang Nabi bawa tu kita dah ikut? Ataupun kita seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Afatu'minuna biba'dil kitab wa takfuruna biba'din. Apakah kita beriman pada setengah kitab dan kita kufur pada setengah kitab? Ustaz, dalam bab ibadah kami ikut. Yakah? Keseluruhannya kah? Pada yang wajib, pada yang sunat, pada perkara yang ditegah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pada ibadat dalam bab masyarakat hablum nas kita ikut tak semua apa yang nabi cakap ataupun kita ambil yang mudah ya tuan-tuan agak-agaklah orang yang ambil hak mudah saja dia ambil hak dia suka ya? yang dia tak suka dia tak mau ikut boleh tak duduk dalam syurga Allah? Yang ni je persoalan dia. Yang ni saja persoalan dia. Agak-agak kita yang tak sempurna lagi ikut apa yang Nabi bawa yang kita rasa dan kita mengaku bahawa kita dah ikut Nabi. Agak-agak semua yang Nabi bawa kita dah ikut belum? daripada yang wajibnya mungkin yang sunat kita tak mampu hak wajibnya kita dah ikut semua belum perintahnya dan larangannya yang kita kata kita ni tadi nak ikut nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ibadat dalam keluarga dalam jadi seorang suami dalam jadi seorang ayah, dalam jadi seorang anak, dalam menjadi seorang ibu, dalam menjadi semua perkara, apakah kita telah mengikut apa yang Nabi sebut di dalam hadis satu persatu. Kita cerita perkara yang wajib dulu. Jika kita masih tak boleh nak ikut kesemuanya, apakah kita ini orang yang boleh selamat di yaumul akhirah kita rasa sebab kita rasa kita dah ikut apabila kita lihat diri kita banyak perkara yang kita tak mampu nak ikut banyak benda yang kita tak boleh ikut dalam perkara yang wajib kita tak lihat lagi dalam perkara yang sunat. Kita tak lihat banyak perkara lagi. Kadangkala, kita rasa malu nak ikut Nabi. Kita nak ikut apa yang Nabi buat, kadangkala kita rasa malu. Malu lah. Aku nak ikut macam mana yang Nabi buat zaman lah. Zaman lah ni kita jadi malu tuan-tuan nak ikut apa yang Nabi buat. Betul lah apa yang Nabi kata. Besok sampai saja akhir zaman. Orang akan meninggalkan sunnahku sedikit demi sedikit. Sedikit demi sedikit. Sampaikan kita sendiri pun dah tak reti dan tak tahu, tak kenal yang ni sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, dalam untuk kita bermujahadah, menjadi hamba Allah yang baik, menjadi hamba Allah sebenar-benar hamba Allah. Apa yang disebutkan oleh Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, maka Habib Abdullah berpesan kepada kita. Antaranya, dia pesan kepada kita ay yajtahida fi hifz qalbihi min al waswas wal afat wal khawatir radiyah dia pesan kat kita jagalah bersungguh-sungguh dalam menjaga hati kita daripada segala gangguan Tak kala kita nak buat baik, akan ada halangan untuk buat baik. Sebab itu tuan-tuan, ketika kita nak buat baik. Satu masa, kita nak buat baik, kita rasa kuat sangat nak buat baik. Di dalam kitab Sirajul Talibin, kitab Melayu hak kita mengaji, Minhajul Abidin. Cerita kat kita tentang khawatir tentang khawatir ada khawatir ada dikatakan lintasan daripada Allah yang dinamakan hidayah dan taufik bahasa nak bagi faham cukup susah jadi nak bagi senang hidayah dan taufik tanda yang tu hidayah dan taufik maka disertakan kepada kita kuah apa dia tentang kekuatan Itu satu masa bila kita nak buat baik kita rasa kuat sangat kita terus buat baik dan lintasan yang kedua disebutkan oleh ulama dipanggil ilham yang mana ia daripada malaikat mulhim dan ilham daripada malaikat mulhim ini tuan-tuan masih ada ruang untuk syaitan tanda dia apa kita nak buat baik kadang kala dia jadi macam berkelahi kat dalam nak buat ish tak payahlah nak buat ish lah. tak nak buat dia jadi berkelahi maka kata ulama di situ adanya ruang antara malaikat dan syaitan membolak balikkan hati kita dan medan peperangannya adalah kolbun anak Adam. Petua hati kita berbolak balik. Nak buat ismaleh lah, nak semayang sunat ismaleh lah. Padahal umur kita dah 60 tentang. Malah lagi nak semayang sunat rawatib. Malah lagi nak semayang sunat maghrib. Sampai Nabi ni sayang kat kita. Nabi kata apa? Siapa yang semayang sunat ba'diah isyak empat rakaat Menyamai orang yang semayang pada malam Lailatul Qadar. Nabi ni sayang kat kita. Tapi apa yang Nabi kata kat kita Sampai peringkat kita buat tak peduli Lantak pilah lap, lap, Sampai Ibadat seperti mana malam dah terkadar Lantak pilah Sebab kita rasa kita bagui Kita rasa kita orang salah Kita rasa kita ahli syurga Saya selalu cakap dalam kuliah saya <coughs> Kita salah apa tuan-tuan mengumpat sampailah tak berhenti. Kita kata orang tak berhenti. Alasan kita kawan ni orang jahat. Kita dok buka aib orang sampailah tak berhenti. Kita dok berkelahi sampailah tak berhenti. Sampai peringkat orang duduk dalam satu masjid pun berkelahi. Yang berkelahi ni tuan-tuan yang semayang jamaah. Yang berkelahi ni tuan-tuan yang sujud dengan Allah. Yang berkelahi ni tuan-tuan orang yang bertadarus setiap bulan Ramadan. Kita nak kata kita baik macam mana? Kita nak kata amalan salih kita masih ada lagi macam mana? Dengan rahmat Allah lalu Allah janjikan kepada kita melalui lisan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Allah tahu kita ni lemah Allah tahu kita ni banyak salah Allah tahu kita ni tak ada upaya maka nabi janji kat kita siapa yang salat ba'diah isyak 4 rakaat maka pahalanya menyamai orang yang beribadat pada malam Lailatul Qadar. Tapi kita dengarlah macam mana pun. Kita tak mampu nak buat. Sebab apa tuan-tuan? Kita tak mampu nak buat. Sebab itu ulama tasawuf dia bagi tahu kat kita antara perkara yang menghalang seseorang itu daripada dapat berbuat kebaikan dosa Ustaz, saya buat dosa apa? Kita saja Sombong ni dosa tak tentang? Ustaz, saya tak sombong orang sebab saya tak kaya. Saya tak sombong dengan orang Saya tak alim tuan, -tuan dengar ayat ni Yang kita dengar Tiap-tiap pagi Jumaat Ni besok pagi ni kita nak baca ni Allah ingat kat kita Ayat yang ujung dia apa dia Wahum la yastakbirun Mereka yang apabila dia bagi peringatan Dia dengar ayat Allah dia dengar peringatan Allah kata apa? Mereka ini kharu sujjada. Mereka segera sujud dengan Allah. Sujud apa tuan-tuan? Taat dengan Allah. Dia terus ikut Allah Taala. Dia taat dengan Allah. Siapa orang yang boleh taat dengan Allah? mereka yang Allah sebut dalam Al-Quran ujung ayat dia wahum la yastakbirun mereka yang tak sombong dengan Allah siapa kata kita tak sombong setiap kali Nabi tawarkan kepada kita kelebihan-kelebihan yang tak ditawarkan kepada umat yang lain kita buat tak peduli ketika Allah janjikan kepada kita kelebihan-kelebihan yang tidak ditawarkan kepada um, Allahu umat yang sebelumnya kita buat buat tak pedulilah sebab itu Allah nyatakan kepada kita dalam surah taha siapa yang engkar daripada peringatan Allah apa Allah kata Allah jadikan kehidupan dia sempit dan besok di yaumal qiyamah lalu Allah pekakkan mereka kerana dalam dunia ini walaupun ditawarkan kepada kita kelebihan yang tidak ditawarkan kepada umat yang sebelumnya kita buat tak hati ya? masalah dia apa tuan-tuan ketika kita ini sombong masalah dia macam ni datang hadis daripada Nabi. Nabi kata, tidak akan sekali-kali masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sebesar zarah sombong dan riak. Tuan-tuan, kalau kita tak boleh masuk syurga, kita nak pergi mana? Saya tanya dari saya, saya tanya tuan-tuan. Kita semayang jarak-jarak Semua orang marah Betul tak? Kan? Lah dah boleh rapat Siapa yang pernah sujud syukur? Sekali lah Yang kita kata kita hebat ni Yang kita kata kita bagus ni tanda jarak pun tak buang lagi bil Allahumma salli ala Muhammad setelah Allah bagi kita apa yang kita minta saya tanya diri saya saya tanya diri tuan-tuan kita sujud syukur tak dengan Allah yang Allah telah kurniakan kepada kita perkara ini atau kita buat tak tahu lah. kita rasa kita hebat tak mana. Kita dapat duit, tanah, kita sujud syukur. Boleh kahwin seorang lagi, kita sujud syukur. Boleh cucu sulung, kita sujud syukur daripada semayang dijarakkan oleh Allah lalu Allah kurniakan kita kembali kepada asal kita buat tak peduli kita rasa yang ni bukan anugerah Allah yang ni bukan kurnia Allah tuan-tuan butanya mata kita tentang kebaikan Allah butanya mata kita tentang Allah butanya mata kita tentang afa'al Allah kita tak nampak yang ni afa'al Allah yang ni sifat Allah butanya penglihatan kita butanya mata hati kita dengan Allah sebab itu ulama jelaskan kepada kita awaluddin ma'rifatullah awal agama kenai Allah ni masuk bulan korban kita kenai tak Nabi Ibrahim ke cerita Nabi Ibrahim ni terih-terih sembelihan na'an dah Nabi Ibrahim kenai Tuhan. Ini cerita dalam Quran. Nabi Ibrahim tengok matahari dia kata yang ni tuhan ke? Sehinggalah turun yang wahyu yang mengatakan Allah katakan kepada Nabi Allah Ibrahim yang mencipta sekalian alam inilah Tuhan kamu ya Ibrahim. Lepas Nabi Ibrahim kenai Allah. Nabi Ibrahim buat apa tentang? Nabi Ibrahim pecahkan seluruh berhala-berhala yang berada pada masa itu tuan-tuan. Bersih. Bersih tuan-tuan. Setelah bersih ketika Namrud itu lemparkan tubuh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam pada unggun api yang cukup besar. Nabi Ibrahim Allahu Nabi Ibrahim senyum ah. Dia senyum saja. Sebab apa dia senyum tuan-tuan? Dia percaya yang mentakdirkan dia dilemparkan ke dalam api itu bukan Namrud. Yang mentakdirkan dia dilemparkan ke dalam api itulah yang memiliki sekalian alam, yang mencipta sekalian alam yang dia kenal. dia tak ada rasa takut langsung tuan-tuan sehinggalah datang ayat qunna yana rukuni bardan wa salaman ala ibrahim allah perintahkan api yang besar gunung ni tuan-tuan lah kata apa bardan wa salaman sejuk selamatlah atas nabi ibrahim Nabi Ibrahim tuan-tuan senyum duduk dalam api Allah tuan-tuan kita bolehkah percaya dengan Allah Ta'ala sampai tarah tu agak-agak kita lah tuan-tuan kita boleh percaya tak dengan af'al Allah dengan sifat Allah sampai tarah Nabi Ibrahim alaihissalam tentang lepak dalam api tentang Allah muliakan Nabi Allah Ibrahim hingga hari ini Antaranya apa tentang kalau kita pergi Mekah mesti orang tunjuk yang ni Maqam Ibrahim Allah muliakan isrinya Nabi Allah Ismail Allah muliakan sampailah rejab Ismail Allah muliakan Siti Hajar dengan ma'u zam-zam tuan-tuan saya nak tanya dari saya dan tuan-tuan Allah muliakan kita apa? umur 60 tahun, 7 tahun apa kemuliaan yang Allah bagi kat kita? Allah bagi apa kat kita? Allah bagi duit, orang kafir pun Allah bagi duit. Allah bagi saya rumah, tiga biji ustaz, orang kafir berlambak rumah dia. Apa Allah apa yang Allah tak bagi ke orang kafir yang itulah kemuliaan orang mukmin. Tentang Allah tak bagi ke orang kafir lelaki kadar kita berapa kali boleh layak terkadang. Tak masa suami hidup ustaz. Kenapa Allah tak muliakan aku? Tanya dulu. Aku siapa? Aku siapa? Tanya dulu. Ketika hati kita sentiasa ada gangguan supaya kita ini tidak mempercayai Allah tidak mempercayai akan agama Allah ni jaga-jaga tuan-tuan sehingga kalam daripada Habib Umar ketika menghilangkan gangguan ini kita was-was kita ragu tuan-tuan dia kata apa macam mana nak buat dia pesan kat kita dia kata ucaplah Allah setiap kali kita rasa nak ragu dengan Allah ragu dengan agama Allah kata ulama ini dia kata ucaplah asma Allah ini dan dipanjangkan akan asmain supaya perkara yang mengganggu dan mewaswaskan kita ini dibakar oleh Allah maksudnya diangkat oleh Allah, dihilangkan oleh Allah. Supaya kita tambah yakin dengan Allah. Kita rasa mula ragu saja tuan-tuan kita duduk kita sebut Allah dia tak mau hilang lagi Allah kita sebut sehingga kita rasa tenang kita tak ada ragu dalam hati kita tuan-tuan Allah janji kat kita macam tu apa dia? Ala bi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah maka hati dia akan tenang. Ingat Allah ni apa? Maka ulama tasawuf dia sebut kita yang dikatakan zikir itu sehingga kita boleh melupakan selain daripada Allah. Yang ingat. Saya tanya orang muda-muda Ustaz -muda. cakap ni betik kan lah. Saya tanya orang muda-muda Ampa bercinta dengan satu orang perempuan Ampa ingat tak perempuan lain Ni orang muda Tak ingat kan Tak ingat sebab apa? Sebab akal kita semuanya tertumpu kepada seorang wanita. Ni nama ingat. Tidak ingat. Baring ingat. Nak keluar rumah ingat. Semua ingat. Begitulah kata ulama yang dikatakan seseorang yang ingat Allah sehinggakan ia boleh melupakan selain daripada Allah masiwallah yang dia ingat hanya Allah ketika itu diri dia tenang betul lah kita tak tenang tuan -tuan. kita masih ingat dunia macam mana rezeki macam mana nak makan macam mana berapa puluh tahun tuan -tuan, kita ingat benda sama kita ada ulang benda tu lah. Nak makan macam mana. Nak itu macam mana. Nak beli motor macam mana. Penat tak tuan-tuan? Tuan-tuan tak penat kah? Ya? Tak penat kah duk fikir benda sama? 70 tahun fikir benda sama. Tak penat kah tuan-tuan? tak rasa penat kah? Saya tak tahu lah tuan-tuan. Saya penat tuan-tuan. Saya penat. Sehinggalah sampai satu masa saya tak mau fikir lah. Tak mau fikir tuan-tuan. Sebab saya tak mau penat. Macam mana tak mau bagi penat? Allah tunjuk jalan kat kita. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tak mau penat dengan perkara yang selain Allah, takutkan Allah. Siapa kata? Allah kata. Allah kata apa kat kita? Siapa yang takutkan Allah? Lalu Allah kata apa? Ya ja'allahu makhraja. Allah kurniakan kepada dia jalan kelepasan. Dia tak penat fikir masalah, Allah lepaskan, lepaskan, lepaskan dan lepaskan. Kemudian Allah janji kat kita wah ya'rizquhu min haythu la yahtasib. Allah kurniakan kepada kita rezeki yang tak sampai pada angkal kita. tapi kita tak percaya kata Allah kita lebih percaya kata sifu. Dek? Ya? Allah kata kita tak percaya. Sebenarnya tuan-tuan, guru ini dia menunjukkan jalan apa yang telah ditunjukkan oleh Allah, bukan ilmu baru dah tuan, tuan. Dia cuma tunjukkan jalan apa yang telah ditunjukkan oleh Allah dan Rah Rasul. Itu ya. Kedua. Nombor dua, baru dah pukul sembilan. Macam mana kita? Saya mahu mengajak macam ni tuan-tuan. Betul saya mengajak kitab Nipih ya. Kitab Penawak Bagi Hati. 20 tahun baru datang sebulan sekali. 20 tahun khatam satu. Kita bukan nak khatam kita. Kita nak khatam isi kita. Kita khatam kita banyak tuan-tuan. Kita boleh cerita dengan orang, kitab ni khatam dah Allahu. Kitab tu khatam dah, isi dah khatam dah. Tentuan, agak-agak, kalau kita tahu kita tak buat, sampai sana kena. Agak-agak, tentuan lah. tentang orang alim, saya orang bodoh tentang. Saya ni bukan bodoh lagi, bodoh piang kata orang kita. Memang bodoh betul. Kita tahu banyak benda, tapi benda yang kita tahu yang banyak-banyak ni, kita tak buat pun. Agak-agak, sampai sana, selamat ke, kita kena. Jadi kita nak duduk senang macam mana? Kita rasa kita boleh duduk senang macam mana? Betul orang salah tuan-tuan. Betul dia kurang tidak. Dia seriau kuat. Takut dia lebih banyak. Kita ada. Kita dalam duduk mengaji kita lena eh tuan-tuan. khutbah kita lena dalam kereta kita lena di rumah kita lena agak-agak tuan-tuan eh? Imam Ghazali kata macam ni satu hari 24 jam nah 8 jam kita ibadat 8 jam kita cari rezeki 8 jam kita lena umur kita 60 tahun bermakna kita guna umur kita ibadat 20 tahun lah. Eh? Yang ni tak masuk mengumpat lagi tuan Yang ni tak tolak kata orang lagi. Kita kira hak baik ya. Mana kita ni jangan kira jahat dulu. Kita kira kita memang baiknya. Ahli, ahli syurga saja. Umur kita 60 tahun, ibadat kita baru ada 20 tahun. Kita buang umur kita lena. Yang ni 8 jam. Dia tak masuk lena dalam kuliah dia tak masuk lena dalam khutbah, dia tak masuk lena dalam kereta, dia kita kira 8 jam. Kita telah tidur 20 tahun. 8 jam lagi satu hari satu malam kita cari rezeki. Yang ni tak masuk lagi. Rezeki yang kita duit yang kita dapat daripada sumber mana? Daripada kita lahir akil baligh sampailah. Maknanya kita Allah, kita telah cari duit 20 tahun. Ada riwayat kata utang seringgit tak bayar potong 40 tahun. Itu kalau ada ibadat satu hari 8 jam. Kita kira tuan-tuan. Semayang 10 minit kali 5 kali 50 minit. Kita katalah satu hari itu kita ada baca zikir Allah selawat semua 4 jam. Mana umur kita 60 kita baru ada amal baik 10 tahun. Jadi orang yang amal baik dia sikit, dia tak seriau kata tante. Sebab itu yang kedua apa kata ulama? Iaitu orang yang segera menyucikan hatinya daripada segala perkara yang menghalang dan menghijab daripada menjadi tempat pandangan Allah. Dia kena bersihkan hati dia tuan-tuan. Bersihkan hati kita. Sebenarnya yang degil ni hati kita. yang buta ni kata Allah hati kita. Ni tak buta tuan-tuan. Tapi yang ni buta. Kita tak nampak. Kita tak mau tengok. Kita buat tak peduli. Sebab itu saya bercakap bukan hal dunia ni. Saya tak mau kisah dah tuan-tuan. Benda-benda ni serabut perut. Sebab kita memang duduk pada zaman yang akhir. Apa yang berlaku di sekitar kita lah menunjukkan tentang zaman yang akhir. Apa yang kita fikirkan aku boleh selamat atau tidak besok dia akhirah. Yang tu ya. Aku boleh selamat tak? Isteri aku selamat tak? Anak-anak aku selamat tak? Cucu aku selamat tak? Yang ni kena fikir. Sebab kita takut kita tak selamat tuan-tuan. Dengan cara hidup kita, dengan apa yang kita buat, kita takut tak selamat. Tapi Nabi ni sayang kita tuan-tuan. Ada satu hadis tuan-tuan. Nabi -tuan. kata apa? siapa yang membaca surah al-has ayat ni tentang apa ya khaliqul bari'ul musawwir lahu asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim jika dia mati pada hari itu nabi kata dikurniakan mati dalam keadaan mati syahid tu saya kata Nabi sayang kita tuan -tuan. Kita ya tak mampu balas kasih sayang Nabi Kita saja yang tak mampu balas Kasih sayang Nabi Nabi tahu dah kita ni jenis tak betul Lalu Nabi bagi kat kita lorong ni Walaupun lorong itu telah dibuka oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tak mampu nak masuk lorong tu tuan -tuan. saya percaya tuan -tuan. ini yang Allah didik kita dalam surah al-fatihah iya na'budu wa iya kana'sta'in dua ayat ni cukup tuan -tuan. akan dikau kami meletakkan dia kita rasa kita kuat kita nak salat, kita nak itu, kita nak ini. Tapi kita takkan mampu buat jika mana tidak ada pertolongan Allah. Datang ayat yang dihadapannya. Wa iya kanastain. Siapa kata dia tahu dia boleh buat ibadat? Saya tahu Ustaz. Ustaz kata tu saya tahu. Siapa kata orang yang tahu itu boleh meninggalkan maksiat. Saya tahu Ustaz. Mengumpat itu haram. Tapi saya tak boleh tinggal. Dia sedap kata orang lagi Ustaz. Daripada Allahu. Daripada sebut Allah. Saja tanya tentang. Kata orang ke? Zikir syok. Kita nak kata orang mana lebih syok. Kita ukur diri kita situ ya. Selama ni aku kata orang lebih seronok daripada aku sebut nama Allah. Itulah tempat kita besok di sana. Guru saya pesan macam tu ya. Hang nak ukur diri hang dengan Allah, hang nak tahu kehidupan hang dengan Allah, Ha, un cos ya. Tuan, tuan masa kita dok kata orang, kita menguap tak, tentang. Rasa mengantuk tak? Rasa letih tak? Mana ada? Ish, tiga jam kita dok kata orang. Betul tak? Cuba ambil biji tasbih, zikir tengok. Rasa apa? Itu yang saya katakan pada kuliah saya semalam. Kita kata kita orang salah. Tapi sifat-sifat orang salah yang Allah sebutkan kepada kita ada tak? Kita kata saya ni ustaz mukmin. Kita tengok sifat-sifat orang mukmin yang Allah sebut dalam Al-Quran kita ada tak? Kita kata kita orang yang bertakwa kita tengok sifat-sifat ahlu tuqa orang yang bertakwa kepada Allah dalam Al-Quran ada tak? kalau tak ada kita rasa kita rasa saya tuan-tuan habaklah tuan-tuan Nabi kata lepas mayang Ba'diyah Aisyah Lepas semayang Aisyah Semayang sunat bahagia Aisyah Empat rakaat Menyamai seperti mana Salat pada malam Laitul Qadar Kita nak tengok apa yang kita pegang selama ni Kita mampu nak buat Selepas semayang Aisyah nanti Kita kata aku kuat Aku boleh buat Aku tahu aku boleh buat Ataupun aku kena harap rahmat Allah kita tengok jangan lama-lama jangan besok jangan minggu depan jangan bulan depan tuan-tuan kita tengok malam ni diri kita jangan kita tengok orang tapi kita tengok diri aku kalau tak ada rahmat Allah Allah aku boleh tak aku boleh tak tagih rahmat Allah yang mana yang dijanjikan oleh Nabi kami semayang sunat ba'diyah isyak empat rakaat maka aku mau seperti mana ibadat pada malam Lailatul Qadar malam ni saya tengok diri saya saya tonton tengok diri tuan-tuan mampu tak kita tuan-tuan ataupun kita hanya sembang kencang kita kata kita ahli syurga kita orang baik mampu tak kita ataupun kita cuma rasa kita orang baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan saya minta maaf banyak-banyak pada semua ahli jamaah yang hadir pada malam ini kerana saya bukan orang pandai pengisian pun tak ada manfaat pun saya rasa tak ada lah pada musta pada mustamiak semua pada orang yang mendengar mudah-mudahan menjadi amal saleh saya dan tuan-tuan apa yang kita buat mudah-mudahan kita dapat mengikhlaskan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum saya tutup kuliah ini tuan-tuan ada dua perkara yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan. Yang pertama, sebenarnya saya dah sampaikan banyak kali. <tuh> Tapi saya berharap kepekaan kepada semua. Yang pertama, saya berharap sangat pihak masjid tidak memberikan saya sagu hati untuk kuliah. Kerana saya memang tidak menerima apa-apa sagu hati kuliah. Telah jangka masa yang agak lama walaupun di mana saya pergi. Jadi saya amat berharap saat lagi benda hari jangan berkelahi dengan saya. Tak mau berkelahi dengan saya, ambil ilah usat, ambil ilah saya kata dah. Ya? Memang perangai saya macam tu. Saya tak mau dah, penat dah tuan-tuan fikir pasal duit ni. Penat dah. Ya? Saya kata kat tuan-tuan tu saya penat. Ya? Sebab saya dah mengajak tuan-tuan hampir 33 tahun dah. Bermula 1989. Cukuplah tuan-tuan, penat dah kepala kita fikir pasal benda yang memenatkan kita. Jadi saya tak mau fikir. saya kenapa ustaz buat macam ni? Yang saya kata saya penat. Dulu saya mula-mula mengajar tuan-tuan masjid terlupa bagi kita fikir masjid terlupa ke masjid sengaja ke? penat kan tuan nak fikir benda ni penat jadi la saya ambil jalan mudah jangan bagi saya jadi saya tak payah fikir sebab saya tahu memang tak ada jadi saya tak penat tak ada ruang saya nak fikir dah jadi saya tak mau guna akal saya untuk perkara yang tak sepatutnya saya fikir sebab Nabi dah janji ya kita. Apa Nabi janji? Nabi kata orang yang mengajar dan orang yang belajar Allah jamin rezeki. Macam mana kurnia Allah tentang rezeki itu kita tak tahu. Kita tak tahu. Macam mana Allah tidurkan Ashabul Kahfi ribuan tahun kita tak tahu. Macam mana Allah masukkan Nabi Ibrahim dalam bukit api yang besar tidak terbakar? Kita tak tahu. Macam mana Allah jadikan peristiwa Israq dan Ma'arat pada Nabi kita? Tak sampai angkal kita. Kita wajib beriman. Macam mana? Tak mau kata macam mana, macam mana, macam mana. Yakin dan percaya dengan Allah. Bila Nabi kata, orang yang mengajar dan orang yang belajar, maka Allah jamin rezeki. Sebab kita menggunakan akal. Akal ni tuan, tuan guna bukan fikir pasal itu. Allah bagi kita fikir pasal lain. Tapi kita dah guna akal kita, guna kot lain. Jadi tuan-tuan, tak pergi benda hari, jangan berkelahi dengan saya. Saya kena ingat lagi sekali. Sebab saya penat nak cerita dah. Eh? Sebab saya pergi mana-mana pun, memang tu saya cerita. Eh? Kedua, saya minta tuan-tuan tolong doakan ketiga-tiga madrasah kami. Doa apa tuan-tuan? Madrasah saya baru ni Satu, berumur 40 tahun. Dua, umur madrasah tu 24 tahun. Ketiga, madrasah yang ketiga baru 6 bulan. Sekarang dalam pembinaan. Kami tengah dok buat surau. InsyaAllah siap surau kita akan buat asrama. Siap asrama kita akan buat, -buat bangunan-bangunan yang lain. Madrasah yang ketiga iaitu di Kuala Terengganu. Saya minta doa tuan-tuan. Saya tak minta harta tuan-tuan. Ya. Tuan-tuan jangan risau. Ustaz cerita pasal sekolah satgi jalan tabung. Tuan-tuan jangan risau. Satu sen pun duit tuan-tuan saya tak minta. Tuan-tuan jangan risau. Saya cuma minta doa saja. Sebab selama 40 tahun ini madrasah yang ayah saya tinggal kami tak minta apa-apa bayaran pun. Yuran makan, api ayah, semua tak minta. Pelajar tak ramai tuan-tuan, tengah 200 ya. Tak ramai laki-laki dan perempuan. Tentang jangan tanya kat saya macam mana. Saya tak mahu soalan tu. Eh, ada dah dalam Quran. Allah sebut dah dalam Quran, siap satu-satu. Ya, -satu. eh? siap dah satu-satu, tak ada macam mana. Orang tanya saya, ustaz mai kuliah macam mana? Tak ada macam mana. Orang lain naik kereta, saya pun naik kereta. Orang ni, orang lain kereta isi minyak, saya tak isi pakai air, tuan-tuan. jangan duk bikak macam-macam. Eh, saya isi di share juga. Saya isi kat Petron juga. Minyak tuan-tuan Tapi RON 95. 97 tak larat kat 5 ringgit. Mahal, kedara sungguh. Eh. Nah, tak upayalah. Eh, jadi kita isi 95. Eh, jadi jangan fikir sebab benda ni bukan kita boleh sampai pada angka sebab janji Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Tentang nak doa apa? Tentang doa macam ni. Ya Allah, jika apa yang orang tu buat, yang aku tak kenal dia pun. Dia pun sekali main masjid aku. Tak rapat pun, tak kenal pun Ya Allah. Tapi dia minta Allahu, dia minta kami doakan dia. Tentang doa, Ya Allah, apa yang orang tu buat. Jika betul pada engkau, Ya Allah, bantulah dia. Sebab saya tak mau jika saya tak betul, saya dapat juga nikmat Allah maka saya takut dinamakan istidraj saya nak apa yang saya buat ini betul pada sisi Allah maka jika mana kita dalam perkara yang benar maka akan tertegaklah kebenaran insya Allah sebab benar ni susah ya kebenaran itu susah jannah itu susah sekat ini saja tuan-tuan wa akhir kalam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على شف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحككنا بالتقوى والاستقامة، وأعزنا من موجبات الندامة، Inna syami'u du'a, Ya Allah, kuniakan atas kami hidayah dan taufik-Mu atas perkataan kami, atas amal-amal sekalian anggota zahir dan badan kami, Ya Allah, agar kami terpelihara daripada kesesatan dan menyesatkan, Ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu, Ya Arhamar Rahimin, keradalah atas kami, Ya Arhamar Rahimin atas apa yang kami buat ya Allah jika apa yang kami buat ini bertepatan dengan keridaan-Mu ya Arhamar Rahimin bantulah kami ya Allah tolonglah kami ya Arhamar Rahimin ya Allah kami mohon pertolongan-Mu ya Allah dalam segala urusan dunia dan akhirat kami ya Arhamar Rahimin ya Allah jika mana ada di kalangan kami yang sakit ya Allah Maka engkau sehatkan kami dan mereka, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika ada masalah di antara kami, Ya Allah... Orang yang hadir dalam majlis ini mempunyai masalah yang belum selesai, Ya Arhamar Rahimin. Maka engkau selesaikanlah, Ya Allah. Engkau tolonglah, Ya Allah. Engkau bantulah, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami jauh dengan kau, Ya Allah... Maka engkau panggillah kami semula agar kami hampir kepada engkau ya Zaljalali wal Ikram. Ya Allah, jika kami lalai ya Allah, maka engkau tolonglah ingatkan kami ya Allah, dengan engkau berikan petunjuk atas kami ya Zaljalali wal Ikram. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.